PAS yakin pengagihan kerusi melibatkan parti komponen dalam Perikatan Nasional PN pada pilihan raya umum ke-15 nanti dapat ditangani dengan baik menerusi Majlis Presiden dan Jawatankuasa Induk Muafakat Nasional. Timbalan Presiden Datuk Tuan Ibrahim Tuan Man berkata permasalahan itu diyakini boleh ditangani secara harmoni dan muafakat. Sebarang masalah yang timbul juga tidak menjejaskan hubungan parti-parti komponen. Kalau kita tengok dalam kerjasama antara PAS dengan UMNO dan parti-parti yang lain, kita yakinlah kita akan menambahkan jumlah kemenangan kita. Sebab kalau dulu pun UMNO bersendirian, PAS bersendirian, pun kita dah mencapai kemenangan. Sekarang ini kita gabungan muafakat nasional kita ni, kita yakin kita akan dapat lebih baik daripada sebelum ini. Beliau ditemui selepas menghadiri Majlis Pelancaran Jentera Pilihan Raya di Bandar Baru Uda, Johor Bahru, Johor.